Yeah, everyone. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Now we like to learn about the topic of the cell division. The topic of the cell division is very important to be learned because we know that the cell is arise from the pre-existing cell, and then this is a crucial thing for the living thing to do. Untuk benda hidup lakukan, untuk bagaimana benda hidup boleh berkembang, dia memerlukan satu benda yang kita namakan sebagai cell division. Cell division is very important for all living thing. The first of all, the cell division is very important for the reproduction. Reproduction biasanya untuk dalam ini dia adalah berkepentingan bagi mana-mana prokaryotic cell dan juga unicellular organism. Unicellular organism dan juga prokaryotic cell akan jalankan asexual reproduction untuk reproduce from one individu to form another individu. Bagi multicellular organism, cell division is very important for growth and development. This is very important from one cell develop to form two cells, the two cell develop to form four cell, and then the development is occur. Growth and development adalah dilakukan oleh multicellular organism untuk mereka kembang. And then yang ketiga, kita perlu faham bahawa cell division juga penting untuk tissue renewal. Kita boleh tengok daripada sel darah merah. When the red blood cell is broken down, the stem cell will undergo tissue renewal to form a new red blood cell. So ketiga-tiga functions of the cell division kita perlu berjaya menilaikan dia berdasarkan jenis-jenis organism. Kemudian dalam proses cell division kita akan diperkenalkan dengan satu terminologi yang kita panggil mitotic phase. Mitotic phase ni adalah benda penting untuk kita belajar. Tapi sebelum kita belajar mitotic phase ini, kita kena faham bahawa mitotic phase ni akan alternate dengan interphase dalam cell cycle. Oleh itu penting untuk kita faham cell cycle dulu. Cell cycle ni boleh dikatakan sebagai satu sequence. A sequence of event yang berlaku daripada one diploid cell to form the daughter cell. Daripada satu diploid cell untuk membentuk daughter cell, dia akan melakukan beberapa event penting. Baik pelajar, the first event yang kamu kena tahu dalam cell cycle adalah phase dia yang pertama. The first phase kita namakan sebagai interphase. Dan yang kedua, fasa yang kedua dalam cell cycle kita namakan sebagai mitotic phase. Ingat ya, dalam cell cycle ada berapa fasa? Ada dua. The first one adalah interphase dan yang kedua adalah mitotic phase. Dalam kedua-dua ini, interphase adalah satu fasa yang panjang. Interphase is account about 90% of the cell cycle. Dalam fasa interphase, yang pertama sekali sel ni akan grow. The cell will grow. Pada masa sel itu grow, dia akan copy dia punya kromosom untuk preparation for the cell division. So ingat, sel ni akan grow. Dari sinilah kita akan tahu bahawa cytoplasmic content dia bertambah. Kita tahu the cell increase in their size. Kemudian dia juga akan mengalami the preparation adalah aspek kromosom. Dalam interphase ada beberapa subphases lagi. Yang pertama adalah G1. So dalam G1 kita akan nampak kromosom dalam bentuk yang dalam bentuk yang kita panggil sebagai chromatin, thread-like form. Diikuti yang kedua adalah S phase. Dalam S phase satu kromosom itu mula duplicate. Dan satu duplication ni kita namakan sebagai sister chromatids. Satu strand DNA now jadi dua strand DNA. Kemudian fasa ini akan kekal sehinggalah fasa G2. Diikuti dengan mitotic phase. Kalau kita sebut interphase ada tiga subphase, G1, S, G2. Mitotic phase ada dua lagi. Yang pertama kita panggil mitosis dan yang kedua adalah cytokinesis. Mitosis jenis karyokinesis di mana division of the nucleus berlaku. Manakala cytokinesis adalah division of cytoplasm berlaku. Oleh itu daripada satu parent cell now menjadi dua daughter cell selepas berlakunya cytokinesis. Sehinggalah lengkap cytoplasmic divisionnya lengkap menghasilkan two daughter cell. Dan akhirnya kitaran ini akan kembali berlangsung. The new cell akan undergo another cell cycle. So itu saja untuk kita faham tentang cell cycle. So jumpa lagi pada video yang akan datang.